It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yo, what's up, sama lagi kita YouTube SMC. Aku balik daripada Tambun hari tu, kan motor aku problem kan. Aku ingat kan wiring problem. Wiring pun short, CDI aku pun problem kan. Sudah. Buat hal lah ni. Ingatkan coil magnet problem. Tukar coil magnet. Tak boleh hidup. Last, selamat ada CDI standard. Aku try masuk CDI standard. Meter ni aku dah buang lah. Tengok wiring meter ni, tengok tak hidup langsung. Wiring meter ni aku dah buka dah. Buka habis dah, Mat. Dah buka habis. Aduh. Lepas tu try start. Sekali start je, Mat. Aduh, aku tak faham, Mat. Betul aku cakap tak faham. Kenapalah dia ada masalah wiring bila jalan jauh. Bila jalan dekat tu, tak ada pula masalah pelik-pelik. Okey je. Dia masalah-masalah yang boleh bawa. Ini masalah yang tak boleh bawa. Orang faham tak? Betapa letih aku buat macam ni. Aku try tukar dulu. Nanti takut korang cakap aku tipu pula. Apalah. Wuih, sabuk, Mat. Tiba-tiba hidup pula. Tak hidup. Tengok, lampu hidup. Korang nampak kan? Lampu hidup. Kelip-kelip. Power masuk. Tapi dia tak hidup. Bila masuk ni. Sekali hidup je, Mat. Tukarlah. Kita tukar je lah. Letih lah kalau hari-hari macam ni. 1 hour later. So, kita dah sampai kedai Kota Kemuning. Sekejap lagi kita nak akan try dyno dulu. Check kita punya api untuk Relio ni, CDI Relio. Ini aku pakai CDI Relio, geng. Sekejap lagi, mungkin esok kita ada ride. Pergi angkerit lagi transmission sebab motor adik Roy, spek kata dia spek besar jugalah. 72 J6 pun, lebih kurang lah. Nak transmission, aku pun lebih kurang nak transmission. Harap-harap kali ni wiring aku tak ada masalah lah. Kita nak try. Selagi aku tak pernah rasa lagi motor top speed motor aku ni. Nak try top speed je, wiring problem. Nak try top speed je, wiring problem. Aku dah letih dah, Man. Tak tahu nak apa. Jom lah. Kita tunggu. Nanti kita dyno. Mau buat apa ni? Oh. Dah nak pudar dah, Mat, color dia. Yang ni, mode 7 untuk 2 kilo. Mode 8 untuk lock. Sangat muntah. Okay. Tahi. Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I could have help. Hearing subliminal soul in my cell. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, only get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All the talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Okay, dyno dah settle. So kalau orang nampak kat sini adalah 35.54. Sama je, geng. Dekat dyno Apex pun 35, dekat sini pun 35. So tandanya yang sebelum ni ada orang cakap, bang, isu bang Y suku tu dapat 44. Tak boleh nak cakap lah, geng. Sebab kat sini pun aku dapat 35, dekat Apex pun aku dapat 35. Aku pun tak tahu nak cakap macam mana. Hai, geng. Tadi aku tengok balik record aku. Rupanya aku tak tekan record. Aku dah selesaikan tadi. Dah selesaikan bahagian meter. So, meter ni meter baru lah. Nampak ni. So, dah ada meter baru. So, itu meter rumah kopi. Harap-harap tak ada masalah. Lepas tu, temperature. Okay. Yang ini ialah mood. So, kalau aku nak ubah mood, senang lah. So, sekarang ni kita untuk ride maintain, kita pakai nombor 3. Kalau untuk racing, kita pakai 5 atau 6. So, yang ini dengan main letup-letup. Yang ini pun main letup-letup. So, kita pakai nombor 3. Itu je lah. Sekali tendang macam motor standard. Sebab apa? Sebab kecil. Kalau besar-besar tu baru jalan. Dah. Malam ni dengan cerita diorang pergi angkerit. Ada setengah orang nak transmission. So kita join sekali. Sebab apa? Kalau motor ni dah okay, dah perfect, so aku nak parking motor. Aku nak pergi dekat next motor lah, iaitu atau Dabar. Dabar banyak barang dah sampai, atau Legend FI. Ramai yang tunggu ni kan.
ramai yang tunggu kan. Aha, apa konten kita nak buat kan? Takpelah, ni kita kemas-kemas dulu. Ni barang terbaki ni, terbaki ada hantar barang ni, man. Oh, terbaki ada hantar barang. Nanti kita akan review barang apa ni. Mantap ni, geng. Ini masuk kat studio macam gini lah. 3 hours later. Jadi semuanya yang kita hadir. Mat! Isa Mat! Mat! Eh, Isa! Kau buat motor apa ni? LC, LC tender. Eh, mana Y? Kau ni parking je lah Y. Tak payah main motor lah macam tu. Buat besar-besar, spek 70, jet 6. Lepas tu parking. Apa cerita? Aduh, tak payahlah macam ni. Orang lain eh? Oh, bukan eh? Oh, bukan? Oh, ingat sama tadi. Berk, ada fighter. Tengok. Diorang bawa fighter, tengok ni. Apa ni, tak adil. Motor kena kalah, lepas tu bawa fighter. Bawa pomen. Oh, ni gara-gara ni nak dipik ngajak ni. Tak apalah, janji pomen lah. Tengok, ajak punya pasal saya nak kejar. Awak tengok, saya punya seat. Awak tengok, saya punya patah. Oh. Ajak punya pasal. Macam-macam ni lah. Patah sama. We'll be right back.
kita dah naik spoket. Tadi aku pakai spoket 26. So sekarang ni size 27. Kau tengok menung ke tak menung. Biasalah spek kecil. Nak buat macam spek 6 gila ke apa? Okay, naik, lepas ni aku bagi angin lagi. Aku bagi angin lagi. Ha. Bantulah aku sikit. Ya, yeah, aku bantu. Aku dah plan lah dengan Jajam main-main ular. Okay? Amsyar, balik. Tanya dia muka aku. You